Pandangan Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob bahawa pilihan raya umum ke-15 PRU15 boleh diadakan sekiranya isu kebajikan rakyat diselesaikan diterima baik oleh pelbagai pihak termasuk parti kerajaan dan pembangkang. Malah ia juga merupakan langkah terbaik berikutan negara baru sahaja pulih dari pandemik COVID-19 selain kenaikan kos sara hidup serta inflasi. Kita ikuti laporan disediakan wartawan Mohan Chinasamy. Sama melalui spirit of MOU untuk membawa kita cabaran Malaysia banyak. Jelas pakar strategis geopolitik Universiti Teknologi Malaysia UTM, Profesor Madya Azmi Hassan, terdapat isu yang lebih besar memerlukan penyelesaian lebih menyeluruh terutamanya kos sara hidup dan soal kebajikan rakyat. Bagi saya, melihat apa jua keputusan yang akan dilakukan berkenaan dengan pembubaran parlimen, sudah pasti konsep keluarga Malaysia itu dah ambil kira, iaitu kepentingan rakyat dan negara didahulukan. Itu yang sudah menjadi hasrat Perdana Menteri daripada hari pertama beliau menjawat jawatan Perdana Menteri. Sokongan pelbagai pihak ini juga jelas menunjukkan bahawa keprihatinan kerajaan dalam membantu golongan pelbagai peringkat yang tertekan berikutan situasi pasca pandemik COVID-19. Mohan Chinasamy, RTM. Merakyat